Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersama saya Syufa'at dari melakifx.com. Apa khabar semua? Okey guys, so hari ni 18 hari bulan 1 tahun 2022. Untuk chart pertama hari ini kita nak tengok dekat ASX 200 . So ini adalah indeks untuk Australia 200. Ni saya ambil daripada Fcap lah. Okey. So yang ini adalah chart weekly. So anda boleh lihat bagaimana from early 2020 price naik sehingga sekarang. Jadi sekarang ni dia ada bounce off saya somewhere around yang ni 2 Ogos ni. Dia punya high dia dekat 763659. 7636. Okey. 7636.59. Okey, there we go. Dan dekat bawah ni kalau saya ambil 7133, boleh tak? Sekejap kita letak tu 7133. Mungkin dia akan ada lagi low sikit kan. Okey, tak apa. Yang ini okey, ini low dia dekat 7101. Tu dia. 7101 lagi low pada tu. So 7100 je lah. Saya just roundkan number. So yang ini alamak, dah terbuang pula. Yang ini dia punya range 7150 saya ambil Okey. So dekat weekly chart kita ada support area 7100 7150. Anda boleh lihat dekat sini ada resistance pernah jadi resistance di sini. Yang ini support. Okey, ada resistance dan juga dia ada support ini sekarang ni saya suka letak nak panah pula. Okey, so ini satu. Lepas tu dekat sebelah sini ada satu dan juga dua. Clone dia pada tu. Alamak, lain lah dia clone Okey. Clonekan saja. Tu dia. So kita ada dua dekat sini. So dua kali test. Dan dekat atas ni even kita ada satu resistor ni kan previously 7 berapa tadi? Dah lupa dah. 7636 ni kan. Yang ini pun ada juga je retest dekat 7652. 7652. So 7650 je lah. Saya just bundarkan saja 7650. Senang. Okey, there you go. So itu ada dua resistant. Maksudnya satu resistant yang mana dah ditest lah. Dia adalah area, tapi kalau saya lukis dekat weekly dia nampak halus. Nanti sekarang bila kita tukar ke time frame lain kan, cuba kita drawkan balik. So ini setakat ni saya just bundarkan saja resistant tu di 7650. Okey. So apa yang anda boleh lihat di sini, price berada di dalam range kenaikannya ni bermula daripada ni. Saya ingat low dia ni memang low gila lah. Low dia dekat 4400. So daripada 4400 dia boleh melompat sampai ke 7600 ni dekat berapa tu? Dekat 3200 point dalam tempoh 2 tahun, which is sangat-sangat banyak. Sangat-sangat banyak. So sekarang kalau kita tengok pada market structure, mungkin ASX 200 ni sekarang ni berada di fasa distribution. Berada di fasa distribution. Now, what will happen kalau katakan betul ini ada satu distribution, sekiranya price break this lower support, kemungkinan besar dia akan break ke bawah dan dia akan start satu declining phase. Dia akan start satu declining phase. Whereas katakanlah ini distribution, tapi kan price tidak break ke bawah. So dia akan break ke atas. So yang ini dia jadi channel dia, channel ataupun this area ni dia akan jadi tempat di mana buyer and seller ni bergaduh-gaduh and eventually buyer akan continue moving upwards. Okey, so kita tak tahu kita nak tengok mana satu yang kemungkinan yang terjadi nanti. So kalau saya lihat dekat area support ini memang kuat lah.
Saya juga sebenarnya boleh draw satu Fibonacci dekat sini. Kita ambil kat sini. Low dia 4402 Okey, saya just bundakan sajalah 4400. Okey, so saya boleh buat satu Fibo dan saya tarik dekat sini. There you go. See? So kita ada support previously 7100, kemudian kita ada support dekat 23.6. So kita investigate sikit 23.6 ni. Important tak? Nampak? Sini ada resistance 1 2 3 break. Kemudian retest 3. Ini pun sebelah sini pun ada juga. So 23.6 ni nampak very much on dekat. Cantik ni. So kalau saya draw balik garisan support resistance dekat area 23.6, area dia 6883 ni adalah next best support sekiranya 7100 break. Sekiranya 7100 break. So further down of course kita ada 64 and kalau 50% ni jauh kat sini dan 61 jauh lagi. Tak apa. Kita ambil yang dekat dulu dekat area 23.6. Ini adalah possible support sekiranya 71 break. Okey. Kalau tak break, maksudnya price mungkin turun sampai sini, kemudian buyer ini akan dijadikan area di mana buyer akan membeli semula and eventually dia akan try untuk pergi kepada resistance 7650. Okey, 7650. Okey. So, a quick look dekat time frame daily. So, kita tengok dekat time frame daily sekejap. Saya buang balik Fibonacci ni. Okey. Okay, ni saya besarkan sikit dia punya chart. Alright, so yang ini kalau anda perhatikan ini high tadi. Kalau anda nak letak satu lagi area zoom betul-betul, klik betul-betul dekat area ni. So high dia ialah 7636. Of course anda boleh letak dekat high shooting star ni lah. Ada shooting star kan? 7636 ya, there you go. 7636 tu dia. So 7636 itu adalah first kali resistance satu shooting star and then price turun dia bounce ada beberapa candle kat sini, ada satu hammer and then ini ada satu bullish engulfing. So bullish engulfing dekat area 7150 dia hit, kemudian dia bounce balik dekat resistance yang kedua ni ataupun second time price reject, dia ada satu harami and from this area dia terus down. Okay. Now, kalau sekarang ni price berada di tengah-tengah 7419 ni, boleh ke kita nak masuk sell atau buy? Tak ada signal yang saya nampak untuk time frame daily saya tak ada signal dan saya tak ada buyer's direction. Untuk saya kalau kita nak masuk tengah-tengah ni agak bahaya. Kalau anda nak scalp pun mungkin di time frame yang lebih kecil 5 minit ke kan. Itu mungkin boleh. Tapi kalau saya suka tengok di time frame daily lepas tu baru saya pergi ke time frame lebih kecil. Kalau sekarang ni saya nampak memang agak payah lah. Dia tak ada bias direction. Nak kata bullish pun tak, nak kata bearish pun tak. So kalau katakan price sekarang berada somewhere dekat support, definitely lah. Saya kata saya akan pilih untuk buy. Ataupun price berada di resistance, so mungkin kita boleh cari peluang untuk sell. Okay, kalau kita nak buy dekat atas, make sure dia break resistance. Nak sell dekat bawah, make sure dia break support. Itu je. Tapi kalau kat tengah-tengah ni, dalam satu range yang agak besar jugalah. 715 lebih kurang dalam 500 berapa ni? 550 point. So saya rasa better kita tunggu dululah. Kalau anda nak trade di time frame lebih kecil contoh saya punya favorite sekarang M30 lah. Okey. So kalau ini M30, kalau anda boleh nampak direction di M30, go for it. Mungkin anda nak scalp sikit nak ambil upon break di swing high kan 7437, nak buy dipersilakan, atau nak sell upon break di swing low boleh, tapi dia mesti quick and precise. Kena cepat lah. Kena cepat, jangan pula hold sampai ke weekly pula ke daily pula. Ini M30, so make sure target TP pun M30
SL pun M30 punya style. Jangan ambil besar-besar lah. Ada yang nak scalp di M5. Sebagai contoh ni M5. Sama juga. Upon break high, swing high ataupun upon break swing low. Ini kalau yang trade guna apa nama ni breakout strategy. Ada strategi tu mungkin berbeza lah. So kalau saya ni of course saya suka tengok di daily dahulu dan saya kena tunggulah. Saya tak nampak clear direction dekat daily, so mungkin agak payah untuk saya personally untuk trade. Kalau katakan dia hit somewhere yang dekat sini kan, ni pun ada juga resistance area di time frame daily kan. So mungkin kalau price ini, contoh kan, ini saya bagi satu idea. Okay, contoh kalau katakan price ni ada 1, 2, 3, 4, 5, 6 kali cubaan kan. Now let's say price naik lebih tinggi, lepas tu saya nampak ada pattern, reversal pattern bearish untuk saya sell, go for it. Ataupun mungkin dekat sini price dia break, dia break dekat daily, dan saya tukar time frame yang lebih kecil, saya cuba cari peluang untuk buy, target saya mungkin somewhere here. Okay, so itu. So sekarang ni saya belum nampak lagi direction, so kita kena tengok pelan-pelan lah. Kita kena tengok slow and steady, sebab market dalam range yang besar ni dia kena berhati-hati lebih. Dia kena lebih berhati-hati. Kalau saya tengok dekat sini low higher low higher low higher low ni buyers macam nak naik ke atas ni. So kalau katakan dekat atas ni ada resistance, saya nak tunggulah dia break atas ni dulu, barulah saya cari peluang untuk buy. Kalau tak payahlah. Kalau tak payah. So macam ni memang kena bersabar lebih lah, tuan-tuan. Okay guys, so itu saja untuk ASX. Kalau anda yang tak pernah trade index, mungkin anda kena try lah tahun 2022 ni. Kalau anda masih lagi trade apa nama ni forex ataupun gold, dan anda rasa nak diversify kan anda punya portfolio trading, so why not anda trade index, try, kita cuba sama-sama. Okay, so itu saja, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.